Jom belajar JKKN Kedah. Kali ni kita nak belajar pasal jahitan manik. Ha. Dulu manik tu orang ambil benda-benda dia tu, benda-benda asas dia macam apa ni, taring, apa tu, kulit kayu, botak baju. Ha, dulu lah ni dah pakai macam plastik, dah pakai macam batu-batu, labuci-labuci. Ha, bagi cantik pun kat baju ni. Dulu ni manik-manik ni dia macam nak bagi beza sikit lah antara taraf-taraf hidup, golongan-golongan, contoh-contohnya beza sikit lah I dengan yang tak muah. Ha, macam tu. Tanpa buang masa lagi, jom kita pergi tengok cara mereka belajar macam mana. Nah, jom. Saya Novara Azhar binti Sabudin, artis budaya KKJ JKKN Kedah. Saya akan menunjukkan teknik sulaman manik bermotif bunga. Bahan-bahan yang diperlukan adalah thank you.
selamat manik kita. Selamat mencuba. Ni contoh hal lepak buat. Ha? Mari sini. Tengok. Ha, cantiklah. Ha, ni depa bubuh dekat menatang ni, bubuh kat tangan. Kadang boleh bubuh kat bawah baju. Bubuh kat macam apa ni, tengkuk ni ada apa? Cekok-cekok musang ke apa ke bagi merenda-renda. Ha, boleh macam-macam lah ikut tukar muka lah nak buat macam mana. Nah, terima kasih. Selamat mencuba. Jangan lupa like Facebook JKKN Kedah, hashtag jom belajar, jom lagi aku nak balik dulu. Assalamualaikum.